daripada Abdullah ibnu Mas'ud, kejadiannya sama juga. Datang baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ke sebuah tempat untuk buang air besar. Lalu baginda Rasulullah memerintahkan aku, yakni Abdullah bin Mas'ud, untuk membawa 3 batu. Dalam hadis yang pertama tadi tak ada disebutkan 3 atau 1 atau 5 atau 2, hanya diberitahukan dalam bentuk ahjar plural, yakni lebih daripada 1. Afwan, dalam bentuk lebih plural lebih daripada 2. Dalam bahasa Arab, kalau 1 namanya mufrad, kalau 2 namanya muthanna, kalau 3 ke atas namanya jamak atau plural. Nabi menyebutkan di sini dalam bentuk jamak taksir, dalam istilah bahasa Arab jamak taksir, hajarun ahjar, batu hajar. Kalau batu-batu lebih daripada 2, ahjar. Kalau 2 batu, hajarani atau hajaraini. Nabi sebut ahjar, yakni dalam bentuk banyak. Dalam bahasa Arab bila mana sebut banyak, 3 ke atas. Maka dalam hadis yang kedua dijelaskan lebih terperinci berapa batu yang patut dibawa oleh sahabat Nabi itu untuk digunakan istinja. 3 batu. Tayyib, sebelum saya bahaskan hadis ini, apa maksud daripada 3 batu? Adakah bermaksudkan kalau selain daripada batu guna tisu, 3 tisu ataupun yang bahan yang lain mesti 3, atau apa maksud daripada 3 batu? Menjadi perbezaan pandangan ulama. Ini pun Nabi sebut 3 batu. Ulama berbeza pandangan maksud 3 batu itu. Adakah yang dimasukkan 3 batu? Batunya mesti 3, atau apa saja yang menyamai dengan batu mesti 3? Ataukah kegunaan batu itu yang mesti 3? Adakah alatnya atau kegunaannya? Yang melihat kepada tekstual, 3 batu maknanya apa saja selain daripada batu mesti 3, tisu ke 3, apa saja 3. Yang lain pula mengatakan bukan, yang dimaksudkan 3 batu itu kegunaannya batu. Apa kegunaannya? Untuk mengusap. Kalau kegunaannya untuk mengusap, artinya yang ditekankan dalam 3 batu itu maknanya 3 usapan walaupun 1 batu. Faham Tom? Kalau dibahaskan arti 3 batu secara lafaznya maknanya 3. Kalau diartikan 3 batu kegunaannya yaitu usapan, walaupun 1 batu, walaupun 1 tisu, kalau boleh digunakan untuk 3 kali usapan diperbolehkan. Kalau batu ada tiga ruang untuk digunakan, atau tisu yang panjang umpamanya boleh digunakan untuk boleh digunakan 3 kali usapan, maka walaupun 1 batu, walaupun 1 tisu, bila mana boleh dipergunakan untuk 3 kali usapan, ianya menempati daripada tuntutan yang dimaksudkan oleh Nabi SAW, maksud daripada 3 batu. Faham Tom? Tayyib, fawajattu hajaraini, saya bahas satu-satu ya perlafaz supaya jelas. Fawajattu hajaraini, saya yakni Abdullah bin Mas'ud mendapati 2 batu sahaja. Waltamastu thalitha, saya cari batu yang ketiga. Falam ajidhu, tapi saya tak dapat. Fa akhadtu rawthatan, maka saya ambil najis binatang yang kering. Abdullah bin Mas'ud tak tahu kalau kotoran binatang yang kering itu tak boleh digunakan untuk istinja. Jadi diambil oleh Abdullah bin Mas'ud karena tidak tahu. Fa'ataituhu biha, maka saya bagi kepada Rasulullah. Fa'akhadhal hajaraini, maka Nabi ambil 2 batu tadi. Wa'alqar rawthata, dan membuang najis binatang yang kering itu. Waqala hadha riksun, dan Nabi mengatakan hadza riksun, ini adalah kotor atau najis. Dalam hadis ini Nabi tidak minta batu yang ketiga. Nabi tidak minta batu yang ketiga. Tapi Nabi menggunakan berapa batu? 2. Usapannya tetap 3. Makanya dalam hal ini diambil pegangan oleh mazhab al-Imam Syafi'i, orang yang beristinja menggunakan selain daripada air
batu atau seumpamanya wajib 3 kali usapan. Walaupun satu batu, walaupun satu tisu. Tapi 3 kali usapan minimum. Kenapa saya katakan minimum? Kalau 3 kali usapan, maaf cakap, najis keluar lagi, maka 3 kali usapan tak dikira. 3 kali usapan tidak dikira. Kalau 3 kali usapan sudah digunakan, nah usap yang keempat silahkan sahaja. Hanya digalakan untuk jumlahnya adalah ganjil. Tak boleh kurang daripada 3. Kalau 3 kali usapan najisnya keluar, masih keluar lagi, yang 3 kali usapan tak dikira. Karena diusap 3 kali yang akan datang. Kalau 3 kali usapan bersih tak ada yang keluar, nak tambah supaya meyakinkan, silahkan 4 atau 5. Walaupun digalakan jumlahnya adalah ganjil. Nanti kita akan sampai kepada hadis di mana baginda Rasulullah menggalakkan orang kalau beristinja digalakkan jumlahnya adalah ganjil selain daripada air ya. Fa akhadha al-hajarain wa alqa ar-rawsata wa qala hadha riksun. Ini adalah najis. Demikian kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.